بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله Tuan-tuan dan puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Insya-Allah pagi ini sekali lagi kita live dalam tempoh berkurung restricted movement. Eh pagi ini kita nak dalam masa yang berbaki dalam masa yang terbatas ini kita nak berkongsikan kepada tuan-tuan sebuah kisah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan dalam sahih Bukhari kisah yang saya kira menarik yang boleh untuk kita pedomankan bersama kisah ini insya-Allah. Jadi sebagai teman kepada tuan-tuan yang berada di rumah dan sebagai teman kepada tuan-tuan yang bertugas sambil-sambil itu untuk kita sama-sama mendengar hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus sebuah kisah yang dapat kita pedomankan bersama insya-Allah. Pagi ni saya nak ambil Saya nak behave sikit Saya tak boleh saya, saya tak boleh bergerak sangat Sebab kemarin bila bergerak apa Dia jadi guna orang tu lari kan Dia apa jadi guna orang tu kan Hari ni saya try duduk dia ni InsyaAllah Hari ni saya nak baca kat tuan-tuan kisah uh, Oh bergerak tu tak dia jadi mati orang ha. macam tu Bergerak dia jadi itu, bergerak, Dia gelap ha. Kisah uh, Err seorang penguasa Rom padri ya, yang terkenal saya pernah cerita ada kisah dari ni tolong lepas masa bulan puasa tentang seorang sahabat Nabi yang segak yang nama Dehiyah untuk Nabi jumpa dengan dia bagi surat kepada dia yang Nabi tulis surat dekat dia akan min Muhammad Rasulullah ila Herakil Azim Rom kan daripada Muhammad Rasulullah kepada Herkel penguasa Rom maka orang yang sama akan kita bicarakan pada pagi ini tapi kisah yang berlainan Kisah yang akan kita ceritakan pagi ini ini adalah cerita cerita, cerita kisah yang diceritakan oleh <coughs> Abu Sufyan kepada kita. Maka tuan-tuan hadis ini daripada Abu Sufyan dilaporkan oleh Ibn Abbas. Abu Sufyan cerita kepada dia. Kemudian Imam Bukhari, Imam Bukhari riwayatkan Sahih Bukhari. Anna Abu Sufyan bin Harb akhbaruhu anna Hirqil arsala ilaihi fi rakbin min Quraisy wa kanu tujjaran bisyam Abu Sufyan cerita pernah satu ketika itu kami pi berniaga di negeri Syam nah dan kami dijemput oleh Herakl penguasa dia bukan raja lah tetapi dia salah seorang daripada orang besar dalam empayar Rom lah mungkin dia salah seorang governor ke tapi dia dia sebut sebagai padri, padri lah dan masa itu bila kata padri ni pun bermaksud <coughs> dia ada satu rank yang tinggi dalam kedudukan masyarakat Kristian ketika itu bila kata dia padri maka Abu Sufyan cerita. Hadis ni Abu Sufyan cerita kepada Ibnu Abbas bin Abbas, meriwayatkan balik. ketika peristiwa ni Abu Sufyan belum Islam. Abu Sufyan belum Islam tapi bila dia cerita balik ni dia dah Islam dah. dari segi dari segi orang kata apa hukumnya dalam istilah ilmu hadis. Orang yang men, orang yang dapat cerita tu sebelum dia Islam dan bila dia hadiskan dia, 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 dia luahkan balik selepas dia Islam. Hadis tu kita pakai. Hadis tu kita pakai. Tapi kalau orang tu katakanlah dia dapat hadis tu, dia dengar peristiwa tu, dia rakamkan benda tu masa tu dia dah dia Islam. Tapi masa dia sampaikan dekat orang lain dia dah murtad, dia tak pakai. Ha, ha. jadi dalam konteks ni kita pakailah. Walaupun dalam dalam ketika era tu Abu Sufyan belum Islam, tetapi masa dia cerita balik ni dekat dekat Ibnu Abbas, dia dah Islam dah. So kita pakai. Nah, no? dalam ilmu hadis kita pakai. Abu Sufyan cerita kami ni satu masa dulu ni kami pergi menyegah dekat negeri Syam yang dalam kalangan penguasa-penguasa Quraisy ini di Mekah kami pergi menyegah di negeri Syam era-era awal Islam ini maka ketika tu era mana era fi muddatin fi muddatati allati kana Rasulullah sallallahu <tuh> <tuh> alaihi wasallam madda fiha Abu Sufyan wa kuffar Quraisy ketika Ketika itu, ketika era Nabi uh, dengan Abu Sufyan sedang melakukan perjanjian gencatan senjata. Uh, pasukan Nabi dengan pasukan Abu Sufyan tengah gencatan senjata. Dalam satu perjanjian gencatan senjata. Maksudnya awal lagi era ni ni. Abu Sufyan belum menerima Islam masa ni. Uh, pernah berlaku perang. Telah berlaku perang. Tetapi Abu Sufyan belum menerima Islam. Bermaksud belum berlaku patah Mekah. Um, Abu Sufyan masa tu masih lagi menentang Rasulullah. Tapi dalam era ini era gencatan senjata kan. Maka tuan-tuan, masa ni Abu Sufyan pun ada masa free dia pergi menyegau di negeri Syam. Raja Rom ataupun penguasa Rom ataupun gubernur Rom masa tu Heracle dia dengar cerita geng-geng Mekah mai, terus dia panggil pergi istana dia. Abu Sufyan dengan 5-6 orang orang Musa Quraisy semua peniaga-peniaga Quraisy ni dia panggil pi makan di istana dia bila dia dengar orang Mekah mai orang Quraisy semua terus dia panggil pi istana dia. Abu Sufyan cerita dia panggil, dia panggil kami pi makanlah kok-kok dah jamu bihun dengan apa kan. Abu Sufyan kata kami pun pi. Bila masuk ke majlis dia ni uh, bil Bi ilia Tempat nama tempat lah Bila kami masuk di tempat dia ni Di ilia ni Fada'ahum fi majlisih Wahawlahu Unzima'un Unzama'ur Unzama'ur-rum Maka dia panggil kami pergi di majlis dia Wahaulahu dan di sekeliling dia ada apa? Ozama urum dia uh, jamak kepada azim. Dalam majlis itu ada orang-orang yang agung, orang-orang yang hebat, the great person of Rome. Bila kami dijemputkan majlis itu, kami, kami pun pergi duduk ingat nak pergi makan bihun, mutabak tu saja lah kot. Dia nak jemput orang-orang ni ke Rupanya bila kami masuk ke dalam majlis itu, itu adalah majlis orang-orang VIP dalam kerajaan Rome. Terkel penguasa nombor satu lah masa tu dalam dalam kawasan Iliad tu. Terkejut Abu Sufian lah dia kata tu dia Datuk tu Tan Sri ni. Ini Datuk tu ini Tan Sri ni kan. Penguasa Rup. Maka tuan-tuan, ramai orang-orang alim dalam, orang-orang besar dalam kerajaan Rom ni. Maka Abu Sufian pun kata, dia sedikit gugup lah kan. Pasal poh ni kan. Lepas tu tuan-tuan, Summa da'ahum wa da'a bitarjumani kemudian dalam majlis tu habis-habis makan ni semua ni uh, Herakle ni panggil panggil semua Tansi-Tansi VIP-VIP ni all those VIPs ni main berhimpun dekat dewan dia ni panggil Susian and semua penguasa-penguasa ini kemudian dia panggil uh, Bitar Juma ni penerjemah ialah nak nak, nak nak cakap mungkin uh, Rom cakap bahasa yang berlainan uh, diperni bahasa Arab cakap bahasa yang berlainan ok uh. kemudian panggil Abu Sufyan dekat sudah nak buat apa ni kan maka dia panggil dia panggil penterjemah dia okey faqala ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabi. maka kata Heracle kepada semua orang Arab semua orang Quraisy yang mai ni Abu Sufyan cerita lah ada ke pun masuk dalam majlis tu pun maka dia kata manakah antara kamu semua ni kamu semua orang Quraisy orang Mekah yang main ni manakah di antara kamu yang nasab dia keturunan dia paling dekat dengan satu orang lelaki ni yang dia, dia dia, mengaku dia nabi di Mekah hari tu ni hari tu ni dengar cerita ada seorang lelaki mengaku dia rasul maka mana di antara hangpa ni yang yang keturunan hangpa ni paling dekat dengan keturunan dia apa Harikul tanya Maka kata Abu Sufyan, faqal Abu Sufyan faqultu anna aqrabuhum nasaban. Maka kata Abu Sufyan berbanding semua orang member-member saya yang main ni, saya lah yang paling dekat dengan dengan apa nasab dia. saya ni apa Bani Umayyah eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Hashim. Kami antara keturunan-keturunan yang besar-besarlah kan. Keturunan-keturunan yang noble lah. Antara yang dekat saya lah. Keturunan yang dekat-dekat dekat Abu Sufyan mengaku depan depan Heracle kan saya lah ketuan yang paling dekat dengan dengan laki ni siapa laki ni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lah maka tuan-tuan Ben -tuan, Abu Sufyan sebut macam tu faqala adnuhu minni wa qarribu ashabahu faj'aluhum faj inda zahrihi maka kata Heracle uh, orang oh ha huh, yang paling dekat dengan dia saya uh, itu Okey, sekarang hang awak awak berdiri mai dekat dengan saya. Tuan-tuan, posisi dia jadi macam ni tau. Hierarki duduk atas tahta. Hierarki duduk atas tahta. Depannya yang sedang mengadap ni berbaris Abu Sufyan dengan 3 4 orang orang Quraisy, pengusaha-pengusaha Quraisy yang kafir. Lepas tu bila bila, Abu Sufyan mengaku kata dia adalah paling keturunan yang paling dekat dengan keturunan Rasulullah, maka kata kata uh, Hadiqil, okey, you Abu Sufyan, you step forward tiga empat langkah. Maka Abu Sufyan melangkah ke depan tiga empat langkah maka di belakang dia ni kawan-kawan uh, dia lah dia ibarat kedudukan dia macam semayang berjemaah. Oh. Yang tu imam depan, belakang makmum baris belakang ibaratnya macam tu lah uh, sedang menghadap Herakl. Maka Herakl yang menghadap dia adalah Abu Sufyan, seorang-seorang kat depan, di belakang Abu Sufyan tiga empat langkah, di belakang adalah sebaris kawan-kawan Abu Sufyan, orang, -orang Quraisy Mekah lah, geng-geng Mekah jugalah Ha, uh, maka depa duduk di belakang dia. Sebab apa? Abu, Heracle suruh duduk macam tu. Kata Heracle Adnuhu minni wa qarribu ashabahu faj'aluhu zahrihi. bagi dia main dekat dengan saya, kawan-kawan dia biar duduk belakang dia. Biar dia tak nampak kawan-kawan dia. Oh, cerdik tu tuan. Heracle satu orang yang cerdik. Satu orang politician, satu orang padri yang bagi saya dia cerdik. Dia suruh duduk macam tu pun ada makna tu bukan kata dia suruh berdiri saja macam tu tetapi apa tujuan dia apa tujuan Heracle suruh Abu Sufyan step forward tiga empat langkah ke depan dan kawan-kawan dia biar duduk di belakang dia macam solat jemaah kerana di situlah kebijaksanaan Heracle dalam nak menilai seseorang nah oh, kebijaksanaan dia apa kebijaksanaan dia bila dia suruh Abu Sufyan main step ke depan yang kawan-kawan dia duduk di belakang kawan-kawan dia itu bertindak sebagai saksi sebagai saksi nanti dia akan tanya kepada Abu Sufyan beberapa soalan kalau tipu dia boleh tahu dan kawan-kawan dia -kawan boleh tolong habang Asad. Uh, tuanku dia ni tipu. Boleh buat syarat muka. Dan dia tak boleh tahu kawan-kawan dia yang mana yang di belakang tu yang yang mengkhianati dia. Yang mengkhianati dia yang pergi beritahu kat Heracle. Uh, tuanku Tunggu Abu Sufani muhung tadi ni. Dia tak tahu sebab dia tak nampak di belakang ni. Oh, itu bijaknya Herkel. Dia suruh duduk berdiri macam tu kan. Maka tuan-tuan. Qala li tarjumanih. <coughs> قالا اللهم اني سائل هذا عن هذا الرجل فان كذبني فكذبوه فوالله لولا فان كذبني فكذبوه maka kata Herakl. aku akan bertanya kepada lelaki ini Abu Sufyan ini beberapa soalan dan kalau dia tipu aku jawapan kalau dia tipu aku yang di belakang dia para sahabat dia di belakang akan buat isyarat muka akan buat isyarat yang dia memang sedang menipu dan kalau dia tipu dia boleh sakit dengan aku. Aku nak jawapan yang jujur. Tu dah kena ingat nah, Abu Sufyan masa ni belum Islam, Belakang dia kawan-kawan semua pun tak Islam, Heracle pun tak Islam. Mereka sedang duduk nak dia nak tahu dia nak soal siasat tentang siapakah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Dengar, kedudukannya bagi yang baru masuk, kedudukan dia adalah Heracle duduk atas takhta, depan dia Abu Sufyan duduk menghadap dia. Kemudian, di belakang Abu Sufyan sebarisan delegasi Quraisy yang sama-sama keluar pergi negeri uh, Rom dengan dengan uh, Abu Sufyan. Kedudukan dia macam semayam berimam berjemaah. Abu Sufyan di depan seorang-seorang, belakang berbaris orang Quraisy sedang mengadakan Heracle. Itu kedudukan dia. Maka kata Heracle, aku akan tanya dia beberapa soalan tentang Muhammad, tentang lelaki ni. Kalau Abu Sufyan ni muhur jawapan, di belakang Abu Sufyan ni kawan-kawan dia akan buat isyarat muka bermaksud jadi sedang bohong dia bohong kalau dia boleh sakit Abu Sufyan apa Heracle kata dia bohong kalau dia boleh sakit nah, takut Heracle cakap ini kan? <laughs> hmm. tapi begitu yang berlaku maka nak bermulalah lah soalan-soalan daripada Heracle kepada Abu Sufyan maka kata Abu Sufyan fa wallahi lawla lhiya an ya an ya'ithru 'ala ya kathiban 'anhu kata Abu Sufyan demi Allah Kalaulah aku tak rasa malu untuk dicop sebagai penipu dan kalaulah aku tak takut malu kawan-kawan aku di belakang akan lose respect dekat aku sebab aku ni penipu, maka demi Allah aku akan tipu masa tu. Ya, sebab Abu Sufyan kan uh, belum Islam masa tu kan. Abu Sufyan kan masa tu dia belum Islam. Dia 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 kufar masa tu. So mestilah dia nak menipu sebab dia tak mau Heracle percaya dekat Rasulullah. Maka dia kata dalam hadis ni dia kata demi Allah kalau aku tak malu laula al-haya'u min aw ya'thiru 'alayya kadiban la kadhabtu 'anhu kalaulah apa kalaulah aku tak tak rasa malu untuk dicop sebagai penipu demi Allah aku akan tipu masa tu Abu kata yang kedua maksudnya di sini dia kata apa kalaulah aku tak rasa malu delegasi Quraisy di belakang akan fikir aku ini seorang pemimpin penipu demi Allah masa tu aku akan tipu punya jawapan aku Pengajaran daripada ayat Abu Sufyan ni apa? Abu Sufyan adalah pemimpin Mekah Quraisy uh, kafir masa tu, masa tu. Dia pemimpin. Dan dia tak mau menipu. Dia tak boleh menipu, bukan tak mau, tak boleh. Pasal dia segar dengan orang-orang belakang. Bermaksud walaupun mereka itu kerajaan kafir masa itu tetapi di belakangnya sudah ada rakyat yang tak suka pemimpin yang menipu. Meskipun kerajaan Mekah masa tu kerajaan yang hancur dan yang bukan Islam kerajaan yang porak peranda dan bukan Islam pula tu itu pun rakyatnya tak mau pemimpin yang menipu. Ha, kalau kita negara Islam yang masih lagi memilih dan mengundi pemimpin penipu tak tahulah malu kat orang jahiliah. Kan? Ha. Orang yang jahiliah Mekah pun tak mau pemimpin menipu. Tiba-tiba orang Islam merdeka orang ni pilih pemimpin menipu. Sayanglah. Abu Sufian kata kalau aku tak rasa malu orang-orang belakang aku akan fikir aku ni pemimpin yang menipu. Aku kan menipu masa tu jawapan aku. Aku tak mau habaq jawapan jujur kepada Raja Herakles sebab aku tak mau diikut Muhammad. Itu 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 pendirian Abu Sufian masa tu. Tapi tak boleh tipu. Sebab aku tak tahu di belakang aku siapa yang akan uh, buat isyarat mata dekat Raja Herakles nak beritahu wahai Raja Herakles dia ni memohon bos kami ni. Uh, so dia takut maka dia kata aku terpaksa bercakap benar sebab aku tak tahu di belakang aku siapa yang nak pergi Uh, authorizekan kata-kata aku ni ya eh? ha baik kisah sambung summa kana awwala masalani anhu an qala kaifa nasbuhu fiikum maka soalan pertama dia tanya kepada saya dia tanya dekat penterjemah dia lah penterjemah dia tanya kepada saya lah busufian ingat kan soalan pertama dia apa hmm eh hmm. mana tadi kana awwala ma saalani anhu an qala kaifa nasabuhu fiikum qultu huwa fina zu nasabin Bagaimanakah keturunannya dalam kalangan kamu Soalan pertama ingat lah. ingat ingat tuan-tuan yang nak salin ingat soalan pertama dia dia ke tanya bagaimanakah keturunannya dalam kalangan kamu Bagaimana keturunan dia Maka jawab Abu Sufyan guna uh, jawab Abu Sufyan qultu huwa fina zu nasabin dalam kalangan kami, nasab keturunan dia ni kira okey jugalah. Dia bukan keturunan yang mana lah, lah, mai. Dan dia bukan keturunan yang entah entah siapa-siapa. Dia satu keturunan yang ada nama dalam masyarakat lah. Macam tu. Okey? Hmm. Qala fahal qala hadha qawl minkum ahadun qattun qablahu. So, soalan yang kedua. Soalan tambah ini dia tanya apa? Keturunan kan. Keturunan dia macam mana? Okey tak? Maka kata Abu Sufyan okey. Nampak? Dia tak lembuh. Kalau lah ikut hati dia dia nak kata tak okey lah. Yeah. tetapi disebabkan dia tak boleh bohong, dia jujur, dia kena jujur, maka dia kata, "Yes. Wahai tuanku, memang keturunan Muhammad itu keturunan yang baik-baik dan mulia. Ada nama lah. Orang muda kata dia ni ingat ada nama <coughs> Dalam masyarakat. Kemudian soalan pertama tu. So, soalan kedua, hmm. Fa qala hadza fa hal fa hal qala hadza al qawl minkum ahad qad tu Pernah dak apa benda yang lelaki itu Muhammad ini duk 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 apa uh, sebarkan ini yang duk dakwah dan tarbiahkan ini pernah ada sebelum hampa sebelum dia sebelum dia there is someone else yang pernah sebut benda tu Hari uh, hakal tanya Before him sebelum Muhammad, sebelum lelaki itu, there is, ada tak sesiapa, huh? there is someone, ada tak sesiapa who talk the same things, the same words? Ada tak lelaki lain, ada tak orang lain sebelum ini yang bercakap benda yang sama, yang menyeru benda yang sama? Ada tak? Abu Sufyan tanya, uh, Herika tanya Abu Sufyan. Di Mekah, sebelum Muhammad ni bercakap tentang ajaran dia ni, sebelum dia bercakap, sebelum-sebelum ni lah, ada tak orang ni cakap benda yang sama? Ada tak tuan-tuan? Qul la, kata Abu Sufyan, tidak. Tak ada, mana ada. Muhammad orang pertama bercakap cakap lagu ni. Okey. Qala. Itu soalan kedua, ingat Itu so, soalan ke kedua. Baik, soalan ketiga. Fahalkana min abaihi min malikin Adakah ayah dia dulu, ayah Muhammad ni dulu seorang raja? Abu, uh, Herkel tanya. Jawab Abu Sufyan. La, faqultu la. Tidak. Ayah dia bukan raja. Ayah dia orang biasa. Qala. Ya, berapa soalan dah? Tuan-tuan. Tiga dah soalan. Ni, okay, tiga dah soalan kan? Tadi nasak. Lepas tu, uh, apa lagi? <laughs> ada ada orang lain pernah cakap benda yang sama? Dan yang ketiga, adakah ayah dia seorang raja? Okey, baik. Soalan keempat qala fa ashrafu fa ashrafu an-nas yattabi'unahu am du'afa'uhum adakah orang yang ikut Muhammad itu adalah orang yang fa ashrafu nas ashraf syarif orang yang mulia am du'afa'uhum ataupun orang, -orang yang daif yang ikut Muhammad ni adakah orang-orang VIP, orang kaya, orang yang mulia ataupun duafa, ataupun dalam istilah ahli syariati mustada'afin. adakah orang-orang yang macam tu orang yang miskin yang doif ataupun orang yang kaya yang hebat majoriti lah secara majoriti bukan secara literally secara majoritinya yang ikut dia ni orang kaya ke orang miskin of course ada orang kaya Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Osman of course ada orang kaya tetapi ini di sudut majoritinya yang kaya ke yang miskin yang ikut dia Okay. Uh, maka jawapan jawapan Abu, uh, Abu Sufyan tuan-tuan pun tahulah. Faqultu bal Kata Abu Sufyan bahkan kebanyakan majoriti yang follow dia yang ikut Muhammad itu kebanyakan orang daif, orang miskin, orang rendah-rendah. Orang yang tak ada, ada kedudukan sangat dalam masyarakat pun. Yang itulah yang ikut dia pun. Uh. Orang hebat-hebat besar-besar -hebat, ada tapi tak ramai Abu Abu Bakar, Umar, Uthman ada lah. Tetapi majoriti yang ikut dia ni banyakkan orang susah, orang miskin, bekas-bekas hamba. Ayah, Abu Sufyan cerita. Betul tak? Betul lah. Baik. Kemudian. Uh, Qala berkata Herkel lagi. Ayazi amyan am yanqusun Adakah pengikut dia bertambah atau berkurang? Air ke tanya. Pengikut dia ni mengikut Muhammad tu makin hari makin bertambah ke kan, makin berkurang? Kalau ikut Abu Sufyan masa tu dia nak bohonglah kan. Dia nak kata kuranglah tetapi tak boleh bohong. Maka qultu bal yazidun kata Abu Sufyan bahkan bertambah. Makin sehari makin bertambah pengikut dia. Saya pun susah hati nak buat go manaurah macam tulah hati kan. Makin hari makin bertambah mengikut Muhammad ni makin hari makin bertambah dalam zaman tu. Qala fa hal yartadu ahadun minhum syakhtah li dini ba'da an yadkhula fi Kata hadakal lagi. Ah uh, ada dak para pengikut dia tu? Ada dak dalam kalangan pengikut dia tu yang macam mana? Yang yang yang, yang mana yartadu yang murtad. Yang murtad yartaddu ahadun minhum syakhtah li dinih ba'da an yadkhula fi apa ada tak dalam kalangan pengikut Abu Sufyan itu, eh, pengikut Muhammad itu yang murtad keluar daripada agama dia setelah dipaksa maknanya kalau para majikan dia yang kufar itu push kalau hampa orang kafir Mekah ni pukul paksa tekan apa orang panggil apa tocit dia dan dipakai murtad keluar daripada agama. Ada tak macam tu? Ada tak? Ada tak satu dua kes? Cuba, cuba serta kat saya. Ada tak kes yang orang dah ikut Muhammad. Kemudian dia murtad keluar daripada agama Muhammad. Kerana awak pukul dia. Awak tocek dia. Awak tekan dia. Okey. Ha. Maka jawapan Abu Sufian apa? Kul tulak. Tak, tak ada. Tak ada. <laughs> tak ada. Haa, nah. Ha. Allah hebat para sahabat Nabi ni. قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما أن Maka kata lagi uh, soalan Herkel lagi. Herkel tanya. Pernah tak kamu. Ha, dengan ayat ini. Fahal kuntum tatahimunahu bil kathib qabla an yakulama. Pernah tak sebelum ni. Sebelum Muhammad itu bercakap tentang kerasulan sebelum Muhammad itu mengaku menjadi Nabi, sebelum ini, sebelum ini, pernah tak kamu penduduk Mekah mengatakan kepada dia ini, dia ini seorang pendusta? Pernah tak? Sebelum dia dia dia, dia, dia mengaku dia Nabi, hampa orang Mekah pernah tak tuduh dia berdusta? Kata kat dia berdusta. Ataupun dia didabati berdusta. Maka, jawapan, uh, kata Abu Sufyan, lah, tak pernah pun tunggu. <laughs> nampak tak macam mana hierarchical psycho Abu Sufyan ni? Ha, dia, dia, dia bagi Abu Sufyan sedap. Ha tak sedap ke selama ni yang Muhammad ni this is the right person. This is the truthful prophet. Han, tak nampak ah. Ha. Apa? Tak mau bagi nak bagi Abu Sufyan ni nampak. Hampa yang duduk di Mekah duduk sekali dengan dia pun tak nampak. Aku orang Kristian Rom yang duduk jauh pun aku boleh nampak benda ni. Ha, itu itu poin dia. Eh ha? ha. Heracle bukan Islam masa ni. Ha? Dia dia padri. Maka tercenganglah Abu Sufian bila kena soal macam tu di belakangnya di belakangnya pula ada board of jury yang akan menye, yang memberi penyaksian sama ada dia bercakap benar atau berdusta. Maka dia kena dia kena bercakap benar. Maka ini kebijaksanaan Heracle. Okey. Maka kata Abu Sufian, tidak. Tak pernah tunggu. Qala <laughs> fa hal yagdiru yagdir Ha, pernah tak dia ini memungkiri janji? Pernah tak dia mungkir janji dengan bos sebelum ni? Ha, Abu Zul, Abu Seolah-olah so tuan-tuan, uh, situasi ni macam Herakl ni nak sedangkan Abu Sufyan dengan orang Mekah Yang hampa tak mau ikut sangat Muhammad ni pasal apa? Dia tipu ke sebelum ni? Dia menipu ke? Dia pecah mana ke? Dia kenat ke? Seolah-olah macam tu tau Seolah-olah macam nak bagi geng Mekah ni sedang Yang hampa buta sangat pasal apa? aku ranjau pun nampak hangpa orang dekat tak nampak seolah-olah macam tu lah yang salah the compilation of those questions ni menunjukkan macam uh, macam tu kan macam seolah-olah Abu nak bagi orang Mekah ni sedap yang lah pasal siapa hangpa buta sangat tak ikut Muhammad seolah-olah so, macam tu lah pasal tuan-tuan tengah soalan tadi kan hmm. pernah ada ada berlustar tak pernah dia tanya lagi Fahal Yaqdir pernah tak ada mungkir janji kata kata Abu Sufian khul tu la tak pernah sebelum ni wa nahnu minhu fi muddatin tapi sekarang ni sekarang ni kami orang-orang kafir Mekah orang Quraisy Mekah dengan Muhammad sedang dalam muddah dalam sedang dalam satu fasa perjanjian uh, gencatan senjata pernah tak dia mungkir janji uh, kata Abu Sufyan la tak pernah wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa ma fa'ilun fiha dia tak pernah mungkir janji Tetapi sekarang kami sedang dalam perjanjian dengan dia ha, tu saya kata Nabi dah hijrah dah Sebab perjanjian gencatan senjata ingat tak? Apa Hudaybiyah kan? ha. So ini dalam fasa Hudaybiyah lah kan ha. So ini bermaksud Nabi dah hijrah dah okay? ha. Dan kata Abu Sufyan uh, Muhammad ni tidak pernah mungkir janji Tetapi sekarang ni sekarang ni Kami tengah dalam fasa perjanjian gencatan senjata dengan dia dan kami tak tahulah dia kata la nadri ma huwa ma fiha dan saya, tak tahulah lepas ni macam mana kod dia mungkir kod ha nampak nampak dia akal dia, dia nak selit juga tu dia nak selit kat point dia tu padahal Rasulullah tak mungkin janji cuma Abu Sufyan dia nak muhur pun tak berani dia cuma boleh kata Muhammad sebelum ni tak pernah mungkir janji tetapi sekarang kami tengah dalam fasa perjanjian gejatan senjata dengan dia ha, lepas ni tak tahulah macam mana kod-kod dia mungkir ke tak mungkir nampak akal Dia nak selit juga. Qala walam tidak mungkin, tidak mungkin saya katakan bahawa saya akan mengatakan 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 bahawa saya akan Fakaifa uh, fakaifa kana qitalukum Bagaimana perang tu? Macam bagaimana keputusan perang tu? ah uh, maksud tu dia kata tanya. Uh, fahal hal qatal fa hal qataltumuhu? Kamu pernah berperang dengan dia ada qatal tu na'am. eh, qultu na'am. Saya kata ya, pernah perang. Qala kata Herka pula. Fa kaifa ka fa kaifa kana qitalukum iyyahu? Uh, herka tanya lagi. Oh pernah berperang dengan dia. So so far macam mana? So far how was the progress the war between you and him So far setakat awak pernah perang ni so far the battles against uh, the battles uh, antara you dengan him uh, antara game Mekah Quraish Mekah kafir Mekah dengan muslimin Madinah uh, kamu dengan dia ni so far peperangan macam mana siapa yang lead permainan siapa yang leading sekarang macam lah. soalan dia ibarat macam tu sebab tanya akhirat ini fakai kaifa qana qitalukum iyahu sekarang ni macam mana siapa yang duk kontrol game macam betul lah okey qultu al harbu bainana wa bainahu sijalun yanalu minna wa nanalu minhu kata Abu Sufyan perang antara kami ni sijalun ni saya tak sure masuk sebenar sijalun ni macam mana uh, tapi ayat selepas si Jalun tu dia kata ya nalu minna wa nanalu minhu ini memberi maksud kadang-kadang kami menang kadang-kadang depa -kadang menang sebab dia kata Alharbu al harbu bainana wa bainahu sijalun ya nalu minna wa nanalu minhu perang antara kami orang Mekah Quraisy kafir Mekah ataupun musyrikin Mekah dengan orang mukminin Madinah masa itu ya nalu minna wa nanalu minhu Kadang-kadang mereka menang, kadang-kadang kami menang. Sebahagiannya dia menang, sebahagiannya kami menang. Hadis ini, ayat ini menjelaskan kepada kita, kita faham dah. Daripada ayat ini bermaksud suasana ketika ini adalah selepas perang Badar dan selepas perang Uhud. Betul tak? Ya? Sebab sekali depa menang, kita menang orang Islam, sekali orang orang Mekah musyrikin Mekah, Mekah menang. Qala Mada ya'murukum akhir dia tanya... apa yang disuruh kamu buat yang kamu duduk lawan dia selama ni perang dengan dia tak mau follow dia madza ya'murukum dia suruh buat apa ha what has he ordered you to do apa yang dia suruh kamu buat apa yang dia seru kamu buat ya'mur apa yang dia seru kamu buat tu... kataku abu sufyan kata yaqulu ubudullah wahdah sembah Muhammad berkata laki itu berkata sembahlah Allah sahaja wala tusyriku bi syai'an jangan syirikkan Allah dengan sekutukan Allah dengan sesuatu apapun watruqu ma yaqulu abaaukum Tinggalkanlah kata-kata nenek moyang kamu. Kata-kata yang cerita-cerita dongeng, cerita-cerita kurafat, cerita-cerita penyembahan berhala, berhala ni kuat, berhala ni kuat. Cerita-cerita nenek moyang yang salah itu tinggalkan. rukuh Tinggalkan kata Nabi. Tinggal. Ya. Wa ya'muru na bisalah. Dia <Syikimu> menuruh kami semayang. Dia suruh kami solat wasidqi dan berlaku sidiq itu apa jujur wal afaf dan bermaaf maafan sesama kami wasilah dan menghubungkan silaturahim mananya Abu Sufyan Abu Sufyan pun tahu apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bawa dan suruh ada semua benda baik sembah Allah ubudullah wahdah sembah Allah satu La tusyrik bi shay'in ma'a syirikkan Allah wa taruku ma yaqulu aba'uhum tinggalkan apa yang telah dikatakan oleh nenek moyang kita dulu yang salah itu kemudian wasdiquu bercakap benar wal afaf bermaaf-maafan wasilah dan menghubungkan satu rahim semua yang nabi ajak dan suruh itu adalah semua benda yang baik dan Abu Sufyan pun mengerti benda tu Abu Sufyan pun tahu benda itu baik Abu Sufyan pun tahu yang Muhammad cakap dan suruh ini benda yang tidak ada salah pun kebaikan ke keelokan benda yang tidak bertentangan dengan fitrah maka tidak ada alasan untuk orang Quraisy Mekah menolaknya tetapi mereka still menolaknya sebab itu sebab tu saya kata tadi hadis ini seolah-olah so, Herakl nak bagi orang Mekah sedang nak bagi tamparan kepada orang Mekah yang why you all are still refusing him rejecting him why kenapa awak semua masih menolak dia sedangkan one by one listed those question yang saya bagi listed ini satu-satu-satu persoalan satu, satu ini semuanya awak jawab betul ini menunjukkan awak ini bukan awak tidak tahu tentang Muhammad Bukan awak awak ingat Muhammad tu jahat, awak pun tahu dia baik, awak pun tahu ajaran dia betul, awak pun tahu dia tidak pernah menipu dan sebagainya. Kenapa awak still menolak dia? Ha, Seolah-olah macam tu. Seolah-olah macam tu lah kan. Ha, sebab semua yang... Dan uh, Abu Sufyan pula hapai ya, no, tu. Satu-satu yang Rasulullah ajar. Ha, jangan jangan syirik Allah, buat baik bermakna maafan, -ma bercakap benar, bercakap jujur, tinggalkan kurafat, tinggalkan berhala. Abu Sufyan hapai tu. Ya, no? Ha, yang main-main. Allahu Akbar, -al Alhamdulillah. Baik. Faqala li maka berkatalah Herakl kepada penterjemah dia. Tarjuman, penterjemah. Ha, maka sudah selesai habis dah soalan tu, selesai lah soalan tu. Jadi tuan-tuan nak tahu tak jawapan Herakl apa? Ha ini menarik. Okey, ini fasa ketiga. Kita tak nak masuk fasa ketiga, perenggan ketiga pula. Plot ketiga. Habis dah soalan yang telah di, dikatakan oleh di, dijawab semua soalan tu dijawab oleh Abu Sufyan. Maka sekarang ni giliran Herakles pula untuk bercakap. Okey dia dah tanya dah semua, hamba dah jawab dah. Sekarang ni giliran aku pula nak cakap. So bersedia tak aku nak cakap ni? Herakles tanya. Dan tuan bersedia tak saya nak sambung ni? So far faham tak? Maka setelah semua jawapan itu dijawab oleh Abu Sufyan, maka Herakles kata kepada penterjemah dia, faqala li tarjuman qul lahu sa'altuka an nasabih fa dhakarta annahu fikum zu nasabin fa kadzalika rusul tub'asu fi nasabin fi nasabi kaumnya, maka kata herkel aku bertanya kepadamu tentang nasab ketonannya dan engkau mengatakan kepada aku tadi dia keturunan yang baik-baik maka kata herkel demikianlah nasab para rasul mereka itu diutus Allah keluar daripada nasab yang baik-baik kepada kaumnya dalam kalangan kaumnya tu dia dia bagi buah orang, orang utara kata paku buah kerah buah mula dia bagi ayat tu dah Demikianlah para Rasul yang mana Allah Ta'ala takdirkan akan, akan keluar daripada the best nasab from dia punya nation. Rasul. Maksudnya selama ini Abu Sufyan and the gang menolak Muhammad itu seorang Rasul. Ayat pertama Herkel bagi ke Abu Sufyan adalah demikianlah sifat Rasul yang benar. Memang Rasul-Rasul sebelumnya memang keluar daripada keturunan yang baik. Buah pertama dah. Herkel bagi buah tu dah tertunduk Abu Sufyan. Hang dengan nanti soalan ke-5 6 7. Soalan pertama aku dah hantam dah. Aku dah sebut dah. Rasul lah tu. Memang Allah Taala takdirkan Rasul Ahmad Suti is watching. Rasul keluar daripada yang ketonan macam tu. Nabi-nabi sebelum ni pun macam tu. Semua ketonan yang baik-baik dalam kalangan mereka. Tonton baca sirah Nabi Nuh, baca sirah Nabi Saleh, baca sirah Nabi Hud yang semua ditakdirkan keluar daripada golongan yang baik-baik. Bahkan Nabi Saleh tu tak baca sirah dia, depa tu expect dah nak harap Nabi Saleh one day akan jadi imam mereka dalam kalangan penyembah ni. Nak lantik jadi ketua pemuda macam tu tapi rupanya Nabi Saleh jadi rasul. Ajak semua Allah dia tolak Nabi Saleh. Maka so, jawapan pertama Hekel kata, itulah sifat seorang Rasul. Kutunan yang baik. Ha, Abang Sufyan sengat nak kata apa? Soalan kedua. Hmm. Hmm. Baik, wa sa'altuka hal qala ahadun minkum hadha al-qawl fa dhakarta an fa dhakarta Allah. Fa qultu law kana ahadun qala hadha al-qawl qablahu laqultu rajulun ya'tasi ya biqaulin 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 qila qablahu Soalan kedua aku tanya tadi, orang nak angkat belah ni. Ha, orang tak kacau. Soalan kedua aku tanya tadi kepada kamu adalah adakah pernah seorang yang lain yang pernah bercakap benda yang sama sebelum Muhammad ini cakap. Ada tak orang lain pernah cakap benda sama? Hang jawab apa tadi? You jawab apa tadi? Just now what did you answer? Apa yang, apa yang awak jawab tadi? Apa yang bersifat jawab? Tak ada kan? Tak ada orang lain kan? Maka kata Heracle Itu bermaksud dia benar Kalaulah sudah ada orang lain Bercakap benda yang sama Kemungkinan besar Muhammad itu Rojulan lelaki itu Menipu Sebab meniru Kata-kata orang sebelumnya Ada The probability Kemungkinan Untuk dia Tiru Quotes Ambil balik Kata-kata orang sebelumnya itu ada tetapi kerana hang kata di Mekah tidak ada lagi orang yang bercakap benda yang sama sebelumnya maka itu genuine from Allah genuine from God asli daripada Tuhan dan dia benar nabi yang sebenar dua dah Abu apa bagi apa tamparan kepada Abu Sufyan ketiga hmm sa'altuka hal kana min abaihi min malikin fa zakarta Allah Qultu falau kana min abaihi min malikin Qultu rajulun yatlubu mulka abi Kata Herakil Aku bertanya kepada kamu soalan ketiga Adakah ayah dia ini dulu seorang raja? Engkau jawab tidak, bukan raja Maka kata aku benar dia seorang nabi Sebab kalau pak dia ini dulu raja Arwah pak dia dulu raja Dia bukan nabi Dia cakap macam tu sebab dia nak tuntut tahta ayah dia balik kalau dulu ayah dia seorang raja, Ajaran di hari ini ni bukan sebab dia nabi sebab dia nak tuntut kerajaan ya dia nak jadi king dia nak jadi king balik nak dapat balik tahta ayah dia. Tetapi engkau sendiri jawab tadi kan yang ayah dia bukan raja so bermaksud dia dia dia, dia tidak berkehendakkan tahta, dia tidak berkehendakkan kedudukan politik. Dia cuma seorang nabi. Dia nak apa yang dia nak? Dia bukan nak tahta, bukan nak harta, bukan nak raja, nak jadi raja. Dia cuma nak awak itu masuk syurga. Itu mesej Muhammad saya bukan nak jadi raja, saya bukan nak jadi penguasa, saya bukan nak claim apa-apa harta. Saya nak awak masuk syurga. I want you to enter heaven for free. No need to sign up all those form. Tak perlu nak sign up apa-apa orang. Tak perlu. Ha? Aman tu billah sumastakim. Itu saja yang apa, -apa tak mau ikut pasal apa. Itu lah Herakil cakap utara. <laughs> Kenapa you still tak nampak? Ada ke seolah-olah macam lah Kenapa you still tak nampak benda ni? Baik kan Muhammad itu kan ajaran dia kan. Dia betul kan. Kenapa you still melentang dia? So padri Kristian ini. Padri William pun dia padri Kristian. Dia ialah pendakwah kepada Islam peringkat awal. He? Dia nak menyedarkan orang-orang musyrikin Mekah ni. Dia tak faham kenapa hampa still tolak. Macam hari ni lah kita pun kenapa kita kata hati kan. Ih pasal apa dia potong sembuh benda tu nah pelik tu. No. Dalam zaman moden ni boleh lagi sebuah benda tu. Hidayah milik Allah. No? Ha? ha, baik. <coughs> Maka tapi Abu Sufyan tak jawablah dekat akhirnya. hidayah milik Allah. <laughs> tapi Akhirnya nak bagi tahu setelah banyak bukti dan kebenaran yang telah datang kepada mu. kenapa kamu masih menolak ibarat macam tu lah. Kuntum okey. Ha. Okay. ha. Wa sa'altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? Min qabl Aku tanya kepada kamu tadi pernah tak awak tuduh dia berdusta sebelum ni? Kamu jawab tidak, kan? A yaqula ma qala fa dhakarta an la. Kata, kata jawabmu tidak dia tidak pernah berdusta, betul tadi bosfa jawab kan? Fakat qad a'rifu annahu lam yakun liya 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 zaral kadzib 'ala an-nas wa yakzibu 'ala Allah. Maka kata terkejut. Kalaulah dia tidak pernah menipu tentang manusia, mana mungkin dia menipu tentang Tuhan? Ah. Uh. Wahai Abu Sufyan, ibaratnya macam nilah. Selama ini Muhammad itu tidak pernah menipu atas nama manusia untuk meraih apa-apa kelebihan. Mana mungkin seorang lelaki yang tidak pernah menipu uh, sesama manusia, tentang manusia, dia nak menipu tentang Tuhan? Apa yang dia dapat? Kalau dia tipu. Kalau dia tipu tentang manusia, mungkin dia dapat keuntungan, dia tipu apa-apa dia dapat duit dan sebagainya. Itu pun dia tak pernah buat. Tiba-tiba dia nak menipu tentang Tuhan? can you believe? Boleh hang percaya ke? Hang boleh terjebak ke benda ni? Selama ini tentang manusia pun dia tidak pernah menipu untuk mendapat sebarang keuntungan. Tiba-tiba dia nak menipu tentang Tuhan. Yang dia tahu dia tak dapat apa-apa buat dunia ni. Buat apa dia nak menipu? Nampak? Itu ibarat yang macam tu. nampak Herakl bagi dakwah kepada Abu Sufyan ni. Tapi sebaliknya, tak apalah. Tapi akhirnya Abu Sufyan masuk Islam kan jadi orang yang hebat lah. baik dan isteri dia Hindun pun hebat dalam Islam berjasa besar dalam perang Hindun no? ada satu perang tu Hindun dia bawa batang batang mop batang menyapu macam tu lah tunggu dalam kemah suami dia lepas, apa yang balik dia kata jangan <laughs> balik pergi perang oh Hindun ha? Ja? jasa besar pada Islam Abu Sufyan pun jasa besar pada Islam anak dan nanti Muawiyah pun jasa besar baik saya sambung Okay, wasaal tu ke Ashraful Nas ittabauhu am du'afauhum fa zakarata an du'afauhum ittabauhu wahum atba'ur rasul aku tanya kepada mu tadi siapa yang ikut dia adakah orang yang mulia dan kaya ataupun orang miskin kau jawab orang miskin kan aku nak habaq kat engkau ni saya nak beritahu saya nak berita kat awak ni memang itulah sunnah para rasul Kebanyakan yang ikut para rasul itu peringkat awal memang majoriti orang miskin Tanda-tanda dia seorang Rasul yang benar adalah apa? Peringkat awal dakwah dia, orang miskin kan ikut dia dulu. Itu tanda-tanda dia benar. Aku nak beritahu ke Hang lah, Abu Sufyan. Ha, macam itulah. Sebab Heracle ini kan Kristian, paderi. Dia sudah so tahu kisah-kisah kasi Nabi dia dahulu. Dia tahu. Orang Mekah ni penyembah berhala. Dia tak tahu cerita sangat. Dia tahu semua berhala. Ya. Berbeza dengan alu kitab yang dia tahu cerita. Sebab tu semilihan alu kitab boleh makan. Sebab alu kitab at least dia ada ilmu. Ha, ha. Dia ada ilmu berbanding orang-orang pagan yang sembah berhala yang tiap tahu apa-apa. So at least lah sebab tu dalam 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 kaedah uh, nabi untuk berdakwah pada orang-orang Arab Mekah nabi guna kaedah apa sembah Allah la tusyrik billah kan jangan jangan sekutukan Allah semua tu kan. Tapi dalam kaedah untuk nabi berdialog dengan orang-orang ahli kitab nabi uh, apa uh, ya ahli kitab ta'alu Wahai lalu kita ta'ala ila kalimatin sawak bainana wa bainakum kan al sebut kan. Uh, panggil cara berdakwah dia bincang benda-benda yang baik. Uh, berhujah. Akademik. Okey. Uh, sebab oleh kitab ni dia ada ilmu. Dia tahu juga at least. Maka kata kata Herakul. Uh, demikianlah para Rasul. Sifat Rasul yang sebenar itu peringkat awal dakwah dia memang orang miskin kan ikut dia. So bila Muhammad hang kata orang miskin ikut dia. You kata orang miskin ramai ikut dia. Bermaksud dia Rasul yang benar. Itu maknanya. Hmm. Wasal tu ke Ayaziduna amyan furuq am, amyan qusun fa zakarta annahum yazidun Aku tanya kepada awak tadi I, I ask you before aku tanya awak tadi adakah pengikut Muhammad itu bertambah ataupun berkurang awak jawab fa zakarta annahum yazidun awak jawab bertambah wa kazalika amrul iman begitulah sifat iman begitulah sifat iman dia akan bertambah Begitulah sifat benda-benda yang benar. Akhirnya orang akan terima. Begitulah sifat benda yang hak. Akhirnya dia akan menang. Tuan-tuan tengok Ultraman. Dia kalah macam mana pun. Lampu dia berkelip macam mana pun. Akhirnya dia menang. Tuan-tuan tengok Hindustan. Dia hero kena pukul macam mana pun. Datang orang jahat 100 orang pun. Akhirnya dia menang. Tuan-tuan tengok cerita apa pun. Avenger ke apa ke. Akhirnya hak akan menang. Hari ini Islam ditindah. Akhirnya Imam Mahdi datang Nabi Isa turun kita akan menang bila dan bagaimanapun hak akan mendahului kebatilan kebatilan dia boleh berleluasa dia boleh bermaharajalah seketika bila datang kebenaran hak akan dikalahkan. Uh, batil will be defeated batil akan dikalahkan demikianlah sifat kebenaran kata kata hier kali ini bila awak sebut pengikut Muhammad makin bertambah, bermaksud ajaran dia betul. Demikianlah sifat ajaran yang betul. Orang akan mula menerimanya berbondong-bondong. Makin hari makin orang akan terima dia. Percayalah. Kalau tuan-tuan berada di atas landasan yang betul, berapa ramai pun yang menolak tuan-tuan sekarang, yakinlah satu hari nanti orang akan terima tuan-tuan. Kalau tuan-tuan berada dalam jalan yang salah, berapa ramai orang memuja dan memuji tuan-tuan, yakinlah satu hari nanti tuan-tuan akan ditinggalkan. Ya? Saya memilih jalan untuk duduk di tengah-tengah uh, Saya tidak mahu condong untuk kata Si A salah, si B salah Si A sesat, si B uh, bida'ah Saya bukan orang yang macam tu. Saya, saya duduk untuk jalan yang tengah Saya menghormati kesarjanaan golongan A Saya melazimi ulama'-ulama' uh, golongan B Itu penerian saya Saya dikecam Orang mesej saya Orang komen di YouTube Orang kata dia ini tak ada penerian Dia dilalang. lalang ada ada dalam kalangan para sahabat sendiri yang kata ini untuk survival apa apa ni sebab nak jaga perut nasi. Saya terima benda tu saya sakit. Ada orang PM, ada orang email. Uh, tanya admin, ada Zam, ada Abang Jeb, ada orang email. Marah. Ustaz ni sat-sat puji uh, geng Perlis, sat-sat puji geng-geng uh, Asyairah uh, kita. Ustaz ni betul-betul benda apa sebenarnya? Marah. Saya Kenapa saya tak sedih dan bila ada orang bila ada dalam kalangan orang terdekat sendiri yang komen di belakang saya dapat cerita dia kata dia ni nak jaga perut nasi sebab tu dia, dia puji dia dua, -dua. la haula wala, wala illa billah saya sangat sedih demi Allah wallahi di bawah matahari ni saya dah saya beritahu tuan-tuan tidak ada sebarang niat nak jaga perut nasi ke kan? nak apa ke perut nasi apa duk pakai mevi buruk tu sampai kelar apa tak pernah kaya ha. Terani tarani ya jelah tapi itulah kaedah dan manhaj saya pilih untuk menghormati kedua-duanya kerana bagi saya kedua-duanya ada benarnya pada saat tertentu pada ketika tertentu pada keperluan tertentu kedua-duanya ada benarnya bagi saya sakit tanda macam terima peringkat awalnya tapi sekarang Alhamdulillah saya mula menampak sinarnya telah ramai tiga sahabat-sahabat yang PM yang dalam grup yang jumpa yang berkata dulu saya kerah Zat Kerah saya tolak, saya tolak orang ni lah ni baru saya nampak bila Ustaz kata tu Betul orang tak kita kena lapang dada banyak tu Alhamdulillah. Sekarang baru saya nampak sinar itu. Orang yang membenci, haters, will always hate. Haters sentiasa membenci. Orang tidak akan menerima, tuan-tuan. Sekali-kali kalau mereka membenci, mereka tak One day, mereka akan terima. Burung pun mengaku. betul ya, tuan-tuan? Hmm? Kalau tuan-tuan berada atas landasan yang betul, ramai macam mana pun orang menolak, tuan-tuan. Yakinlah satu hari nanti orang akan menerimanya tapi kalau tuan-tuan berada pada jalan yang salah dalam perbuatan yang salah sikap yang salah ramai macam mana pun orang yang memuji dan memuja kita one day mereka akan seorang demi seorang akan meninggalkan kita percayalah benda itu no? No. jangan yakin confident kita duduk di atas cakap tipu uh, benda yang bukan-bukan buat merepek-merepek orang suka kita jangan yakin one day orang akan tinggalkan kita ini peringatan kepada tak payahlah saya sambung Demikianlah sifat iman mana tadi kak, mana tadi. Wa kazalika amrul iman. Baik. Wa kazalika amrul iman hatta yatima wa sa'altuka <coughs> hatta hatta yatima. Demikianlah sifat iman sehingga dia disempurnakan. Wa sa'altuka ayar taddu ahadun saqtatan lidini ba'da an yadkhula fihi fa an la Aku tanya kepada engkau, ya, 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 Aku tanya kepada engkau tadi Ada ada orang yang ikut Muhammad itu Kemudian bila dia, bila dia ditekan Bila dia ditocit, dia murtad Engkau jawab tidak tak ada. Tak ada seorang pun yang murtad keluar daripada ajaran Muhammad walaupun dia dipukul, diseksa, bahkan dibunuh. Tidak ada seorang pun yang keluar yang murtad. Tidak ada seorang pun. Engkau yang jawab tadi kan, you answered me kan. Yang awak yang menyetujui ini kan. Ya, memang tak ada orang murtad. Maka kata Heracle, apa kata Heracle? Wa al-iman hina tukhalitu bishashatuhu al-qulub bishashatuhu al-qulub. Itulah sifat iman bila dia telah melekat ke hati. Itulah sifat iman yang benar bila dia telah melekat ke hati, dia tidak boleh ditarik oleh mana-mana kuasa lagi. Kita test iman kita tuan-tuan di tahap mana. Ajaran itu betul. Maka dia sudah tidak boleh ditarik oleh mana-mana kuasa dan kerajaan lagi. Itu sifat dia. Kerana itu tidak ada seorang pengikut Muhammad yang murtad. Itu bermaksud ajaran Muhammad itu betul. Itu makna Herakl. Okey. Wa <Sessizuk> sa'altuka <Sessizuk> hal yaghdir. Aku tanya kepada engkau tadi. Adakah dia pernah memungkiri janji? Fa zakarta allah wa ar rasul la takhdiru. Engkau kata tidak. Maka jawab Herkel, Itulah sifat rasul. Tak pernah mungkir janji. Wa sa'altuka bima ya'murukum. Aku tanya kepada engkau tadi apa yang diserukan? Diserukan kepada apa? Jawab engkau fa zakarta annahu ya'murukum an ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'an wa yanhaakum an ibadatil authan wa ya'murukum bis salah wa sidqi wal afaf fa in kana ma taqul haqqan bila aku tanya kepada engkau tadi, apa yang dia serukan, kau jawab apa? Kau jawab, dia suruh sembah Allah sahaja, dia suruh buat baik, dia suruh solat, dia suruh cakap benar, dia suruh hubungkan salatul rahim, dia suruh tinggalkan berhala. Percayalah, kata Herkel, percayalah, percayalah, kata Herkel. Fa'inka nama taqulu haqqan, apa yang dia apa yang awak cakap tadi apa yang dia cakap itu benar benar bermaksud ajaran dia itu benar fasayam liku maudi'a fasayam liku maudi' qadamai qadam qadamai hatain wa qad kuntu a'lamu annahu kharij lam akun azunnu annahu minkum kata herkel paderi ataupun penguasa rom ini dia kata apa apa yang awak sebut itu ajaran dia bermaksud dia benar dia itu memang seorang rasul yang kami semua nantikan yang seluruh alam sedang menantikan kata Herakles ayat terakhir dari cerita dengan anak dia kata apa waqad kuntu a'lamu annahu kharij lam akunnu azunnu annahu minkum sebenarnya aku sebagai orang padri Kristian aku dah tahu dah yang sekarang ni should be seorang rasul telah keluar No, orang Kristian tu. No. Dia pun tahu. Ha? Eh? Ya rifunahu kama ya rifun abna'ahum. Dia pun tahu. Uh, kata Herakul, se sebenarnya laqad kuntu alimtu annahu kharijun. Aku telah tahu. Aku tahu dah sebenarnya sekarang ni should be the period yang seorang lelaki rasul sebenar akhir zaman akan keluar. This moment, this period. Masa ini, aku tahu. Cuma aku tak tahu siapa. Dan aku tak tahu keluar di mana. Sekarang, pencarian aku, soalan aku telah terjawab. Dengan jawapan awak. Memang benar dia seorang Rasul. Aku tahu memang dia Rasul. Dan aku tahu memang betul saat yang betul dia keluar sekarang. Cuma aku tak sangka. La Azun, mak apa sebut tadi? Lam akun azunnu annahu minkum. Aku tahu dia keluar dan aku tahu dia benar. Berdasarkan cerita kamu tadi, pengakuan kamu tadi, yes Muhammad is the true messenger. Dia lelaki sebenar, rasul sebenar. Aku sangat menantikan dia selama ini dan aku tak sangka pula dia keluar dalam kalangan kamu, orang yang tidak menghargai dia. Dia kata. Okey. Kemudian tuan-tuan, ayat terakhir heracle ini kita jadikan kena muhasabah lah ayat ni ni ayat terakhir falau <tik> anni <Dengan> a'lamu anni akhlusu liqa'ahu <tik> kalau aku ada ruang dan peluang dan cara untuk aku pi berjumpa dengan dia aku akan usahakan cara sebagai sebanyak mana yang boleh pun nak pi jumpa dengan dia dan kata kata Herakles Allahu Akbar. Walau kuntu indahu. Kalau aku ada peluang untuk duduk di sisi dia macam kamu. Ni Abu Sufyan dengar ni. Dia kata. Kalaulah aku, Tuhan rezekikan aku ada peluang. Macam kamu. Duduk di sekeliling dia. Di Mekah dulu ni. Kalaulah aku ni Tuhan tak kedirkan ada peluang duduk di sekeliling dia. Walau kuntu indahu. Kalau aku ni Tuhan bagi peluang macam kamu ada ada peluang untuk duduk dekat dengan dia direzekikan, berada dengan dia nescaya aku tidak akan sia kan Ini ayat hari ni orang kata kan orang kata hampa duduk di uh, tangganu tu hampa duduk pergi tak jumpa UAI hmm, tak pernah pergi pun hmm, rogi lah hampa duduk sana tak pergi jumpa dia kan orang kata kan hampa duduk di uh, apa Kuala, Kuala Pai tu hampa pergi ziarah dah Pak Sumit tak pernah pergi pun oh, rogi lah orang kampung hampa tak pergi kan? Hampa ha, duduk di Mesir dulu Hampa pergi tak melazimi ulama' tu dekat Mesir Tak pernah pergi pun Kami duduk saja dalam bilik ya. Rogi Hampa tak pergi lah ya. Lalang dah duduk sana dah kan? Hampa pergi Mekah tu Hampa pergi tak ziarah Makam uh, apa Situ Khadijah Tak pergi ziarah pula Rogi Hampa dah pergi dah Macam tu ibarat dia kan? Maka kata Hampa ni rogi lah Aku ni nak-nak sangat jumpa dengan dia Tak boleh jumpa Sebab kedudukan aku padri orang pun duduk. sanjung aku ada pangkat dalam kementerian semua susah nak jumpa tapi kalau ada ruang-ruang kecil untuk aku bertemu dengan Muhammad nescaya aku akan pi dan kata hari ini walau kuntu indahu la an qadami ini paling pedih tuan-tuan walau kuntu indahu la qadami Demi Allah kata dia kalau Tuhan izinkan aku dalam kalangan orang yang duduk di sekeliling dia demi Allah la tu qadami aku akan basuh kedua kaki dia kata Heracle, ini raja Rom penguasa Rom gubernur Rom padri besar Rom hampa boleh halau dia keluar pi pi Bandina hampa boleh usir dia keluar apa perangi dia Hampa tak hargai seseorang yang hebat ini. Demi Allah, aku ni penguasa Rom. Kalau aku ada peluang jumpa dengan dia, melazimi majlis dia, duduk dengan dia. Demi Allah, la rasal tu kadami. Aku akan basuh kedua kaki dia. Level aku ni padri besar, agung, the greatest rujukan dalam kerajaan Rom. Kalau aku jumpa Muhammad, pangkat aku, aku cuci kaki dia. Sedangkan hampa, penyembah berhala yang tidak tahu apa-apa, boleh usir dia keluar. Hampa usir satu orang yang mulia, yang hebat, yang benar. Hampa tak hargai. Hanya jauh hari mengenal manikam tu ya. No, ya. tuan-tuan beli uh, apa? Coko-coko, kan coko Coki-coki. Coki-coki satu harga 2 rupang, 20 sen. Yang tuan-tuan beli mah rantai mah harga 20,000. Tuan-tuan bagi kat kadang-kadang umur 2 tahun. Yang mana lebih berharga kepada dia? Coki-coki Dia tak ambil rtmah tu Meskipun coki-coki tu harga dua kupang Rtmah tu harga dua puluh ribu So Di mana nilai yang sebenar Apakah nilai yang sebenar Apakah nilai kekayaan yang sebenar Adakah pada mata wang Adakah pada material ha? Kalau lah Tuan-tuan ada duit Dua juta cash dalam kotak dalam musim coronavirus ini kita kena berkabung, berkampung di rumah. Makanan semua habis. Duit tu kita tak boleh makan pun. Yang lebih mahal ketika itu adalah kalau tuan-tuan menanam sayur-sayuran keliling rumah. <guluh> Mana lebih berharga berbanding duit ataupun makanan ketika itu. So apa nilai nilai kekayaan yang sebenar? Nilai kekayaan yang sebenar adalah syukur dan redha kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka tuan-tuan demikianlah kisah Uh, Herkel seorang penguasa Rom yang nanti akan ada kisah nabi hantar surat dekat dia nabi hantar Dehiyah Al-Kalbi hantar surat dekat dia kisah tu tuan-tuan boleh dapatkan dekat YouTube eh uh, cerita, cerita dah tolepas pada bulan bulan Ramadan tu lepas uh, nah uh, yang akhirnya tuan-tuan berkat dakwah Heracle ini Abu Sufyan masuk Islam dan menjadi seorang yang hebat dalam Islam Heracle saya tak pasti sebab ada satu riwayat yang lain Ibnu Nadhur cerita Heracle masuk Islam dalam hati sangat-sangat ya yeah. ha. pendapat yang kedua mengatakan dia dia nak masuk tetapi memikirkan rakyat dia akan menentang dia tak jadi masuk ha. tapi itu perbezaan sajalah ha. tapi cara tu mas Islamlah tu tak tahulah tak tahu tak tahu saya kena baca lagi lah nah ha. wallahu taala a'lam terima kasih banyak-banyak atas perhatian dan pendengaran alhamdulillah memberi semangat pada saya untuk meneruskan pada hari yang lain kalau ada kelapangan masa dan ruang Mudah-mudahan. Ini kaedah, ini kaedah dah. Ini metod dia. Uh, saya akan carikan kisah-kisah berdasarkan hadis agar dari samping kita dengar kisah, kita da, kita juga dapat dengar hadis daripada Nabi SAW. Itu tujuan saya. So, mudah-mudahan pagi ni kita semua dapat pahala, dapat dengar hadis daripada Nabi. Dan dapat juga di samping itu dapat dengar kisah juga. No, itu tujuan saya. Saya tahu setengah orang dia tanya, dia kata, baik ada ustaz nak cerita saja, baik ustaz ajak, ajak apa-apa uh, yang benda yang bermanfaat fadu'in yang pertama saya tak layak nak ajak orang yang kedua ramai lagi ustaz-ustaz yang pandai bidang, bidang hukum hakam fiqh ni yang ketiga saya takut dan saya faham orang-orang yang bekerja kadang-kadang ni orang yang kadang-kadang dia dengar ni sambil dia kerja kadang-kadang sambil dia duduk masak dia dengar jadi dia, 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 tak mau dengar benda yang berat-berat yang dia nak kena komplikasi nak kena dengar nak kena hadam dia nak dengar cerita dia nak layan kan. so kalau saya cerita sahaja cerita saja macam cerita cerita apa-apa kan tak seronok pula tak ada benefit pula kan so biarlah saya cari cerita berdasarkan hadis so kita dapat cerita pengalaman cerita yang seronok itu dan kita dapat juga dengan hadis ha, kita gabungan antara keduanya mudah-mudahan itu niat saya lah ha, itu kaedah dia ini wallahu taala alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh